Game paling mudah, asing-asingkan warna sahaja boleh dapat duit Tashen Go E-Wallet sehingga RM500. Assalamualaikum dan kembali lagi di dalam channel Pemburu Dolar. Semoga korang semua dipermudahkan segala urusan dan dilancarkan rezeki. Amin. Beberapa bulan yang lalu guys, saya dah tunjukkan satu aplikasi kan. Korang bermain game, gamenya tak susah. Hanya perlu pindahkan daripada satu warna nih ke warna yang lain. Lepas tu korang akan dapatkanlah ganjaran daripada game tersebut. Hari ini saya tunjukkan bukti pembayaran yang terbaru guys, sebanyak RM200 lebih ke dalam Tashen Go E-Wallet. Dan di akhir video saya akan tunjukkanlah cara bermain di dalam aplikasi ini. So sebelum saya lanjut ke dalam videonya, pastikan korang subscribe, like, share ini, tekan butang lonceng sekali guys, agar korang tidak ketinggalan dengan video-video yang saya akan upload nanti. Dan cek video ini. Hari ini guys, berkenaan aplikasi Kalelep, saya nak tunjukkan bukti pembayaran yang terbaru lagi di dalam aplikasi ini. Kalau sebelum ni saya ada tunjukkan bukti pembayaran untuk jumlah diamond yang saya keluarkan sebanyak RM150 pada tanggal 25 bulan 9 2024. Hari ni guys dah bulan 10 tanggal 22. So hampir sebulan saya tak keluarkan apa-apa duit daripada aplikasi ini. Jadi bukan nilai diamond yang saya nak keluarkan, tapi saya nak keluarkan jumlah koin di bahagian ni yang saya berjaya kumpulkan sebanyak RM222.92 macam begitu. Dan yang korang kena tahu terlebih dahulu, 100.000 koin bersamaan dengan RM10. So kita withdraw saja guys. Lepas tu masukkan nomor telefon di bahagian ni. Lepas tu klik saja withdraw. Otomatik duit korang akan diproses ke dalam Tashen Go E-Wallet korang. Jadi macam saya sekarang, saya keluarkan pada tanggal 22 bulan 10 2024 RM222 tengah withdrawing. Saya cuma perlu tunggulah duit ni saya dapatkan. Apabila successful withdrawal macam di bawah ni, maksudnya duit ni dah masuk ke dalam Tashen Go E-Wallet saya. So kejap lagi saya akan tunjukkan bukti pembayarannya guys, dan di akhir video saya akan tunjukkan cara untuk bermain di dalam aplikasi ini. Alhamdulillah guys, untuk aplikasi ini masih lagi membayar 100%. Di awal video tadi saya ada keluarkan, kalau korang perasan pun notification account saya ada keluarkan duit, dah successful. Kalau kita masuk di bahagian nih guys, kita pergi di bahagian nih, RM222.92 dah berjaya saya dapatkan, dah successful withdrawal. Kalau kita cek di dalam Tashen Go E-Wallet saya guys, duit tu saya dah dapatkan. Pergi transaction, kita masuk view all. Oke, korang boleh lihat di bahagian ni pada tanggal 22 Oktober dah masuk RM222.92. So aplikasi ini guys, korang tak perlu tunggu lama. Korang keluarkan hari ini, hari ini juga duit tu masuk. Kalau korang perasan, tanggal 22 saya keluarkan pun tanggal 22. Dan baki saya dah bertambahlah di dalam Tashen Go E-Wallet menjadi RM3,400. Jadi kalau korang berminat bermain di dalam aplikasi ini guys, korang boleh rujuk video kejap lagi. Di sana saya akan tunjukkanlah cara bermain di dalam aplikasi ini. Saya dah masuk di dalam aplikasinya. Bagi korang yang nak download, korang boleh klik di bawah. Di sana ada link aplikasi yang saya sudah sediakan. Aplikasi ini dipanggil Kalelep. Kalau korang lihat tampilan aplikasi ini guys, sama macam aplikasi yang pernah saya review sebelum ni, dipanggil Crazy Bird. Tapi untuk yang ini dia gunakan ringgit Malaysia lah di bahagian ni. Dan untuk aplikasi yang terbaru ni, dia gunakan Diamond. Tapi sama juga, kita juga boleh keluarkan ke dalam Tashen Go E-Wallet guys sehingga RM500 di bahagian ni. Yang aplikasi sebelum ni pun sama guys, korang juga boleh keluarkan RM500 di bahagian ni. Dan yang paling best, aplikasi ini saya dah dapatkan RM2,600. Dan saya juga pernah keluarkan RM500 daripada aplikasi ini pada bulan 4 yang lalu. Jadi guys, aplikasi ini korang boleh mainkan sebab saya yakin 100% legit, sebab cara bermainnya sama macam aplikasi-aplikasi yang sebelum-sebelum ini. So langkah yang pertama, apa yang korang kena tahu guys, setelah download aplikasi ini sudah semestinya lah di bahagian atas nih ada dua duit yang korang boleh dapatkan. Yang pertama kita ada diamond yang korang boleh keluarkan ke dalam Tashen Go E-Wallet minimum RM60, yang kedua RM150 dan RM500. Dan pastikan korang ada account Tashen Go E-Wallet. Ini yang pertama guys untuk diamond.
Yang kedua, kita ada jumlah gold coin withdrawal. Korang juga boleh keluarkan ke dalam Tashen Go e-wallet. So sekarang macam mana nak dapatkan duit-duit di bahagian ni untuk pindahkan ke dalam Tashen Go e-wallet? Yang pertama, korang boleh perasan tak guys, di bahagian ni ada Color Lab. Ini adalah nama game tersebut, dan di bawah tu ada start dan level korang sekarang. So korang klik saja guys. Okey, lepas tu dia akan tunjuklah cara bermainnya. So di bahagian ni, pindahkan di bahagian ni. Automatic level 1 dah selesai dan korang dapatkanlah koin tersebut. Dengan koin tu dia akan bertambah di bahagian ni guys. So koin tu akan tukarkan nanti ke dalam ringgit Malaysia. So korang bermain saja macam biasa guys, macam ni, pindahkan warna kuning di bahagian ni, warna merah di bahagian ni. So dah selesai untuk level 2. Klik sahaja receive. Korang teruskan ke level yang ketiga, pindahkan di bahagian ni. Yang ni pindahkan di bahagian ni guys. So yang ni pindahkan di bahagian ni. Yang ni pindahkan di bahagian ni. So korang asingkan sahaja semua warna tersebut. Kalau dah selesai, otomatik korang pergilah ke level yang seterusnya. Klik receive. Perasan tak ada bertambah koin saya di bahagian ni. So kita pergi ke level yang kelima. Pergi di bahagian ni. Yang ni pergi di bahagian ni guys. Ini pergi di bahagian ni. Yang ni pergi di bahagian ni. Yang ni pergi di bahagian ni. Pindahkan ke bahagian ni. Pindah di bahagian ni. Ini pindah di bahagian ni. Yang ni ke sini. Okey, dah selesai untuk level 5. Jadi korang akan dapatkan koin tersebut. Itu yang pertamalah yang korang kena tahu bermain game di bahagian ni. So, sambil-sambil korang bermain game, korang pergi di bahagian bawah nih guys. Ada tugasan-tugasan yang korang kena lengkapkan. Di bahagian nih kalau korang lihat. Okey, perasan tak guys? Korang lengkapkan sehingga level 20, korang akan dapatkan 90 koin. Sama juga di bahagian nih guys. Korang lengkapkan sehingga level 20, korang akan dapatkan 3 diamond. Saya akan tunjukkan guys di bahagian nih. Sekarang saya ada 5 diamond kan? So, kita bermain game nih, tapi saya akan lanjutkan video ini. Oke okay guys, saya dah berjaya lengkapkan level 20. So, macam biasalah, korang akan tengok iklan terlebih dahulu. Kalau dah habis, korang boleh keluar saja iklan tersebut. Oke, okay, tunggu sekejap guys. Okay, saya dah capai level 21 guys. Seterusnya, apa korang perlu buat? Masuk saja di bahagian ni. So, korang klaim saja ganjaran tersebut di bahagian ni guys. Otomatik korang dapatkan 3 diamond dan 5 tambahan VIP di bahagian ni. Di bahagian ni pun sama, korang claim lagi. So, korang buat macam biasa guys, claim sahaja sehingga selesai. Nanti kalau dah capai level 50, korang claim lagi di bahagian ni. So, duit tu akan bertambah di bahagian ni guys. Apabila dah capai RM60, so korang keluarkanlah ke dalam Tashen Go e-wallet. Yang kedua di bahagian nih guys, apa fungsinya? Korang boleh claim juga macam biasa, korang akan dapatkan jumlah koin di bahagian nih. Di bahagian nih pun sama, claim sahaja. Nanti dia akan bertambah di bahagian nih. Perasan tak di bahagian nih, saya ada baki sekarang 16 sen guys, setelah bermain tak sampai 10 menit. Jadi lagi lama korang bermain, lagi banyaklah koin yang korang akan dapatkan. So, saya harap korang pahamlah cara bermain game di bahagian nih. Dengan dapatkan jumlah koin di bahagian ni guys. So korang claim saja yang mana dah settle, nanti duit korang akan bertambah di bahagian ni. Dan tambahan, kalau korang perasan love di bahagian ni merupakan peluang korang untuk bermain game di bahagian ni. Korang jangan risau, dalam masa beberapa minit dia akan sentiasa bertambahlah jumlah love di bahagian ni. Nanti korang boleh bermain game di bahagian ni. Terusnya di bahagian ni, kalau korang lihat ada VIP guys, so korang klik saja receive. Otomatik korang dapatkan RM900, tapi duit ni dibekukan, korang tak boleh keluarkan guys. Yang ni boleh, korang receive, ok, ni tak dibekukan, korang dah dapatkan RM3 untuk VIP yang kedua. Apabila korang dapat VIP 3 sehinggalah VIP yang ke-15, korang akan dapatkanlah semua duit-duit di bahagian ni. Nanti akan bertambah di bahagian ni guys. Perasan tak? Dah jadi RM11 di bahagian ni. So, untuk duit 900 ni, dia tak boleh kita keluarkan. Dia dibekukan. Kalau nak cairkan, korang boleh klik di bahagian ni.
So, yang mana dah settle, korang klik sahaja di bahagian ni. Perasan tak? RM2 yang dibekukan, dah boleh kita keluarkan. Yang bernilai di bahagian ni RM2. So, korang klik lagi di bahagian ni, dapat lagi RM2. Nanti capai level 3, claimlah lagi di bahagian ni. Sehinggalah VIP yang ke-15 boleh dapat RM800. Samalah dengan aplikasi yang saya review sebelum ni, guys. Saya ada lagi duit yang dibekukan, RM500. Kalau yang ni, kalau kita tengok, sekarang saya dah capai level 11 lah, ataupun VIP 11. Nanti dah capai VIP 12, saya boleh claim RM150. Cara bermainnya tak susah, memang sama macam aplikasi-aplikasi yang saya review sebelum ni. Saya harap korang faham lah. Dan di bahagian ni pun ada lagi, guys. Oke, okay, poin race. Korang boleh dapatkan sehingga RM83 apabila korang capai tempat yang pertama. Dan korang kena bersainglah dengan orang-orang yang lain untuk kumpulkan jumlah integral di bahagian ni. So, untuk penerangan ni nanti saya akan buatlah lebih lanjut cara bermainnya untuk point race. Yang korang kena tahu, di bahagian ni bermain game, di bahagian ni, dan VIP ni. Dan apa fungsi duit di bahagian ni, korang kena kumpulkan untuk keluarkan ke dalam Tashengo e-wallet. Perasan tak? Dalam masa tak sampai 20 minit, guys, saya dah dapatkan RM15 secara percuma. Tapi tak boleh keluarkan setakat inilah, kena kumpulkan RM60 terlebih dahulu. Yang terakhir, korang boleh invite rakan korang, guys, untuk dapatkan ganjaran sebanyak 43,060 koin. Bukan diamond yang korang dapatkan, tapi jumlah gold coin di bahagian ni. Korang share lah korang punya invitation code kepada rakan korang. So, nanti dia akan bertambahlah di bahagian ni. Kalau korang invite ramai orang. So, kalau korang berminat bermain dalam aplikasi ini, guys, korang boleh cuba. Dan aplikasi ini memang 100% legit, saya yakin. Sebab dia sama macam aplikasi yang sebelum ni, yang saya review, Crazy Bird. Yang mana saya dah dapatkan RM2,600 dalam masa 6 bulan saya bermain di dalam aplikasi ini. Jadi, jangan lepaskan peluang, guys, untuk aplikasi yang terbaru ni. Sebab belum ramai orang tahu. Nanti kalau dah ramai orang tahu, tentulah susah kita nak mainkan, nak dapatkan duit. Sebab siapa yang awal bermain, dialah yang akan untung. Dan boleh keluarkan banyak ke dalam Tashengo e-wallet. So, itu saja video kali ini. Assalamualaikum and peace.